Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini kita akan belajar mata pelajaran TMK tahun 6, unit 3, penghasilan dan pengujian atau cara. Jadi jom kita belajar. Baiklah, hari ini kita akan belajar tajuk 3.1, fitur-fitur antaramuka perisian pengaturcaraan. Scratch ialah aplikasi pengaturcaraan yang dibangunkan oleh Massachusetts Institute of Technology Media Lab. Scratch dibangunkan bertujuan untuk menjadikan pengaturcaraan lebih mudah dan seronok. Terdapat beberapa palet dalam Scratch. Setiap palet mengandungi blok atau cara yang tersendiri. Blok atau cara disambung seperti susun suai gambar untuk membentuk suatu atau cara. Baiklah, ini ialah paparan utama atau antaramuka aplikasi Scratch. Mari kita kenali fitur-fitur yang terdapat pada aplikasi Scratch. Yang pertama, di bahagian atas sebelah kiri ini. Okay, ini namanya ialah bar menu. Bar menu mengandungi menu file, edit, tips dan about. Okay, di sini tengok dia ada file, edit, tip dan about. Okay, seterusnya. Stage. Okay, ni kawasan warna merah ni. Stage ialah kawasan sprite bergerak dan berinteraksi. Ini ialah kawasan stage, jadi sprite dia akan bergerak atau berinteraksi di dalam kawasan ini. Sprite. Sprite ialah image grafik peta bit atau image grafik vektor yang digunakan sebagai objek. Okey, kalau di sini kita tengok sprite-nya adalah watak kucing . Seterusnya kita lihat kawasan bawah sini. Okey, ini dikenali sebagai sprite list. Sprite list ialah paparan senarai sprite yang digunakan dalam projek. Okey, maksud dia di sini ialah list sprite yang kita gunalah. Okey, contoh sini ada satu saja sprite. Jadi sini ada satulah. Kalau ada banyak objek atau sprite yang kita guna, jadi di sini akan ada banyaklah. Okey, seterusnya kita lihat di bahagian atas. Okey, ini ialah cursor tool. Cursor tool mengandungi alatan untuk, yang pertama, duplicate. Fungsi dia menduplikasi sprite yang dipilih. Okey, tengok sini dia ada macam gambar chop . Okey, fungsinya untuk duplicate atau kita copy. Seterusnya, delete. Fungsinya untuk menghapuskan sprite yang dipilih. Delete simbolnya ada gunting . Okey, seterusnya, grow. Fungsinya membesarkan sprite yang dipilih. Okey, simbolnya anak panah 4 yang ke arah luar. Seterusnya, shrink. Fungsinya mengecilkan sprite yang dipilih. Okey, simbolnya anak panah juga, tapi anak panah tu dia arah ke dalam. Dan yang terakhir, block help, iaitu menyediakan bantuan kepada pengguna. Okey, yang simbol tanda soal. Ini untuk bantuan. Okey, fitur seterusnya ialah tabs. Terdapat beberapa jenis tab termasuk script, iaitu memaparkan script area dan 10 palette. Contoh control, motion, look, sound, pen, data, event, sensing, operators dan more blocks. 10 palet ni cikgu akan terangkan sebentar nanti. Seterusnya, costume, iaitu memaparkan bingkai-bingkai sprite yang telah dipilih. Kemudian kita ada sound, memaparkan senarai klik audio yang digunakan. Klik audio boleh dibina sendiri atau diimport dalam format file, WAV dan MP3. Dan kita ada backdrops, menunjukkan latar belakang paparan yang dipilih sebagai stage. Seterusnya kita lihat block palette. Block palette mengandungi kategori blocks. Seterusnya ialah script area.
Screed area ialah kawasan untuk menempatkan blok atau cara dalam blok pallet bagi membentuk atau cara. Okey, maksudnya di sinilah kita akan susun blok-blok atau cara. Jadual berikut menunjukkan beberapa kategori blok dalam aplikasi Scratch. Okey, kita lihat di sini kita ada kategori blok dan juga penerangan. Kita lihat yang pertama, kategori blok yang pertama iaitu motion. Penerangannya ialah menyenaraikan blok pergerakan yang boleh dipadankan dengan sesuatu sprite. Seterusnya, yang kedua iaitu looks. Fungsinya menyenaraikan blok yang boleh mengubah visual object dalam stage. Yang ketiga, sound. Menyenaraikan blok bunyi yang boleh dipadankan dengan sesuatu sprite. Yang keempat ialah pen. Menyenaraikan blok corak yang boleh dipadankan pada laluan yang dilakukan oleh sprite. Blok yang kelima iaitu data. Fungsinya menyediakan kemudahan untuk membina pemboleh ubah. Seterusnya, events. Fungsinya menyenaraikan blok peristiwa yang boleh dipadankan dengan sesuatu objek dalam stage. Seterusnya, control. Menyediakan blok kawalan bagi sesuatu peristiwa. Seterusnya, sensing. Menyenaraikan blok pengesanan dan pemicuan peristiwa. Seterusnya, blok operators. Fungsinya menyenaraikan blok operator matematik, operator boolean, operator hubungan dan operator logik. Dan yang terakhir ialah more blocks. Mengandungi make a block dan add an extension. Make a block ni untuk membina blok baru dengan mencantumkan semua blok yang berada dalam satu segmen atau cara. Dan add an extension ialah membolehkan projek Scratch dihubungkan ke perkakasan luar dan maklumat di web melalui PicoBot atau Lego Vdoo. Sekian saja pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.